Mana pula Kamaya nak bawa aku ni? Mr. F ni pun satu. Suka sangat nak berahsia. Aku bukan prima donna. Aku bukan juga diva. Aku bukanlah superstar. Sampai nak mengada-ngada. Puan Sri, Nura dah sampai. Kenapa awak tak cakap malam ni ada event? Baru tadi. You are late. Saya minta maaf. Saya... Puan Sri, saya lambat. Saya ada kerja tadi kat pejabat. Awak tahu kan? Kalau saya cakap 3:30, 3:30. Faham? Faham, Puan Sri. Nurul, tunggu sekejap. Diorang siapkan baju Nurul. Wow. Cantiknya. Kalau pakai ni mesti macam princess. 4,000. Ini baju Puan Sri dah pilih. Puan cubalah. Saya kena cuba semua ke? Pilih mana Puan suka. Nanti kalau ada masalah panggil saya. Okey. Terima kasih. Okey. Cik Aris. Ya. Ni bajunya ya. Okey. Puan Sri, saya nak pergi dah ni. Nanti saya lambat. Tak tukar baju? Tak apa. Saya tukar baju kat sana je. Lagi pun banyak kerja dia nak buat. Yalah. Saya pergi dengan Tan Sri kang. Jumpa kat sana. Baiklah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hello. Tunggu apa lagi? Pergilah salin baju. Kan si dia tu siap boleh pergi sekali. Memang nak kena pergi ke, Ma? Along, please, Along. Nak malukan Mama dengan Papa lagi, ya? Okey. Along pergi salin, eh? Sekejap, ya? Memalukan. Alia, kenapa gonyok ni? Tapi... Awak tahu kan saya tak suka benda tak perfect? Makeup. Dah, sudah. Okey tu. Dah over sangatlah. Ini bukannya majlis kahwin, majlis makan je. Okey, ayah ni. Baiklah, Puan Sri. Ni duduk apa lagi? Jadi patung? Ni tukar baju? Oh, berangan. Nak mengelip-gelip. Ni, pakai ni. Berangan pakai baju kilat.
Puan Sri, saya minta maaf tapi baju ni macam terdedah sangat. Sedih? Kenapa? Malu? Ha? Kau dengar sini, ya? Aku buat majlis ni bukan sebab aku sukakan kau tau. Aku tak pernah terima kau sebagai menantu aku. Aku buat ni sebab aku nak jaga reputasi keluarga aku. Nombor dua. Jangan sekali-kali kau bocorkan rahsia yang gambar ni diambil masa tu kau belum kahwin dengan Haris. Faham? Saya tahu saya tak layak jadi menantu Puan Sri. Saya pun tak pernah terfikir untuk kahwin dengan Cik Haris. Puan Sri jangan risau. Saya akan buat macam mana yang Puan Sri nak. Bagus. Oh ya, lagi satu. Bersiap sedia. Sebab Haris akan ceraikan awak bila-bila masa saja. Wak, cepat sikit wak. Nanti jam kat jabatan tu dah berubah apa dah ni. Okey, dah nak siap dah. Pandai-pandai lah aku tutup badan kau tu. Salin baju lagi ni. Mah, salin kat hotel je lah, senang. Dah cepat. Alia nak tutup kedai tu. Okey. Sorry. Oh, ingat tak datang tadi? Puan Seri dan Tan Sri dah sampai. Cik Haika juga belum lagi. Oh, tak sampai. Okey. Silakan. Ya, jom. Ramai orang. Sebab saya banyak cakap sangat. Senyum je. Okey. Saya cakap ramai je. Okey. Jom. Mama? Mama? Hai. Cantiknya awak ni. Saya nyari-nyari tak jam. Kenapa awak lambat? Saja je. Baik ke? Alam, kalau masuk dulu. Ah, okey. Okay. Jangan salah anggap pula. Terpaksa. Okey? Ramai mata yang tengok. Saya tak cakap apa-apa pun. Tak boleh cakap lah sebab takut potong gaji. Tapi muka tu. Saya tak cakap apa-apa pun. Sukalah saya berkenan dengan awak ni. Jom. Sus.
Sebelum saya mengakhiri kata-kata saya pada malam ni, saya ingin memperkenalkan kepada tuan-tuan dan puan-puan semua, menantu saya, isteri kepada anak saya Haris, Nurul Abdul Rashid. Dan dengan itu, saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih sekali lagi kerana sudi hadir ke majlis perasmian Hotel Sri Impiana. Terima kasih. So, how are you? Alhamdulillah. Semua okey. Awak okey? Saya okey. Awak jangan risaulah pasal saya. Kan saya pernah cakap dengan awak yang yalah, saya akan dapatkan cinta awak selagi awak belum berkahwin. But now, awak dah jadi kakak ipar saya. So, saya rasa saya kena give up lah kan? Cuma ni lah, awak janganlah rasa kikuk pula dengan saya. Kikuk? Saya tak kikuk pun. Mungkin akan kikuk kalau awak panggil saya kakak lah. Sebab saya kan lagi muda pada awak. Tapi awak still kakak ipar saya dan saya akan panggil awak Kak Nurul. Okay. Kan? Awak tahu tak toilet kat mana? Toilet jauh sikit. Apa saya bawa awak pergi sana? Ha. Boleh ke? Boleh lah. Jom. Come. Nak teman Kak Nurul? Ya, boleh Kak Nurul. Okay, jom. Boleh je, try sikit. Mas. Hai, kena. Tak ada kal bawa Nurul pergi tandas tadi. Kalau mu nak pergi toilet boleh tolong tambahkan? Boleh. Kalau cintu kal masuk dulu. Okey, kita jumpa kat dalam. Okey. Bye. Jom. Oh, cakap dengan siapa lagi tadi? Saya cakap dengan kal je. Sure, ada seorang ke? Lagipun orang lain pun takkan nak cakap dengan orang gaji macam saya kan? Panjang sangat jawapan. Cakap tak dah lah. Tak apalah, jom masuk makan. Apa? Tak nak pergi toilet. Lisa, Aunty ingat Aunty dah suruh Lisa pisahkan hari sini perempuan tu. Dekat ballroom tadi Aunty tengok, melekat je. Dah Aunty. Tapi itulah Haris tu. Sibuk sangat dengan that girl. Sebab tengok that girl tak ada kat meja dia. Lisa, please do something, Lisa. I don't want them together. I'm trying. Tapi tu nanti susah sangatlah nak baca fikiran Haris tu. Kejap dia okey, kejap dia tak okey. Sampai Lisa pun tak tahu nak buat macam mana dah. Lisa, ada 1001 cara, Lisa. Please, Lisa. You don't worry, okay, Auntie? I will be your daughter-in-law soon. Dahlah, jom kita pergi makan. Nanti lapar ni, tak lalu nanti nak makan tadi tengok muka perempuan tu. Lisa tu makan nanti. Jom. Makan. Tania. Untuk apa? Sebab berjaya mengharungi majlis formal awak yang pertama. Oh, sebab tu ke? Alah, saya bukan buat apa pun. Saya diri, saya pandang orang, saya senyum, pandang orang senyum. Tu je. Saya rasa semua orang boleh buat. Terima kasihlah untuk ucapan tahniah tu. Ya, lupa. Boleh tak kalau saya nak tanya satu soalan? Diriku.
siapa diriku. Cuti kan? Ya, saya cuti. Tak payah masuk tu. Saya nak keluar. Okey. Saya pun nak keluar. Have a nice day. Sekejap. Saya keluar sampai malam. So, dinner tak payah. Okey. Saya pun nak keluar dengan kawan-kawan. Nak pergi makan. Bye. Sekejap. Tak boleh ya? Mandi dah cepat. Breakfast. Kata hari ni saya cuti. Perut saya mana cuti? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Good morning. Along mana? Along tak ada. Ada apa? Tak ada ni. Sebenarnya tadi Iman ada beritahu saya awak ajak dia datang sini, nak ajak dia keluar. Saya ikut Iman yang bagi tahu. Okey. Hai. Hai kak. Tak ni, bila kau nak siap ni? Saya dah lapar dah ni je lah. Okey. Kejap. Korang sebenarnya dah plan kan? Alah, aku marah ke? Tak, masalahnya aku tak marah. Masalahnya kalau dah plan, bolehlah main kucing dulu. Okeylah je ni. Saya minta maaf bagi pihak Iman. So sweet, minta maaf bagi pihak Iman. Okey. Tak adalah, sebenarnya saya pun baru tahu je. Yalah, Iman kat sini dia baru beritahu je lah. Kita kan sekarang dah berjiran kan. Okey. Kalau awak nak ikut, saya pergi siap dulu. Sekejap kita jumpa. Okey, saya tunggu dekat kereta dulu lah. Saya panggil Sengjen ke? Okey, itu lagi elok. Okey, tak sabar lupa. Okey. Bye. Bye. Tu memang macam tu. Daripada dulu lagi dia memang syok dekat Alu. Betul, saya tak kisah pun. Awak cakap lah tak kisah. Alu tu suami awak tau. Elisa tak ada hak nak keluar dengan dia berdua macam tu. Saya dengan Cik Haris kena kahwin paksa. Jadi saya tak boleh paksa dia untuk cinta. Memanglah kena paksa. Tapi awak, macam mana? Awak cintakan Alung saya, sayang dia? Atau awak memang masih ada orang lain yang awak sayang kat dia awak tu? Okey, macam inilah. Memanglah korang kena kahwin paksa kan? Tapi awak kena cuba cintakan Alung saya tu. Alung saya tu suami awak yang sah tau. Sampai bila awak dengan Alung nak pura-pura macam tu? Kalau saya cuba untuk cinta dengan dia, untuk sayang dia, tapi kalau dia tak ada perasaan yang sama,
boleh buat apa yang saya cuba buat. Saya takut nanti saya patah hati. Saya tak ada kecewa. Cinta tu boleh dipupuk kalau kita bagi dia masa. Cuma jangan lama sangatlah. Sebab saya confirm Elisa tu mesti banyak idea-idea jahat dia. Sekali kalau dia nampak kelemahan hubungan korang, habislah. Awak nak ke kena cerai pasal perempuan tu? Saya tak suka lah awak keluar dengan Aikal. Saya tak faham. Saya cakap saya tak suka awak keluar dengan dia. Kenapa awak tak suka? Sebab awak tu isteri saya. Kalau awak asyik-asyik kulu-kulir dengan adik saya je, orang cakap aku pula. Tapi saya tak keluar berdua. Lagipun Haikal tu adik awak. Orang takkan fikir yang bukan-bukan. Loh, saya tak suka awak keluar dengan dia. Utama, that's it. Tak payah keluar lah. Awak, masalah dia. Masalahnya awak. Kalau awak asyik menjawab je, memang akan jadi masalah lah. Ikut je lah. Betul tadi awak keluar dengan Elisa kan? Boleh. Dia siapa pada awak? Saya isteri awak ke Elisa isteri awak? Okay, fine. Fine. Mulai hari ini saya takkan keluar dengan mana-mana perempuan dah, dan awak tak boleh keluar dengan mana-mana lelaki dah. Deal. Tak ada siapa yang tahu kau kahwin dengan Haris. Yang tahu keluarga aku dengan Maya aja. Shut your mouth. Dia nak bincang pasal hari persandingan ke? Betul. Kan boleh tak tahu? Tak boleh, Puan Lisa, tak boleh. Tak harga. Kamu dah janji kan? Bila dah kahwin nanti, kamu akan kerja dengan cakap Bapa. So, apa ni? Papa tahu. Nurul sebenarnya dah satu hati kat Haris kan? Mana ada, Pa? Apa salahnya mendaku kalau perkara betul? Awak bangunlah dah pukul 3 petang ni.